Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke segmen Riak PC, episod yang ke-23. Macam biasa kita ada 3 gaming setup yang perlu diberi reaksi. Yang pertama ni kita ada Arif. Arif ni dia hantar kepada saya 7 biji gambar. Ini gambar pertama dia, which is sekali pandang saya dah nampak benda yang saya suka, iaitu Andasit Kaiser. Ini antara gaming chair yang agak lama saya guna. Lepas tu, wow, dekat dinding dia ni ada satu hexagon wall panel. Saya tak pasti ini brand apa, tapi anda boleh dapatkan hexagon ni pada harga yang agak murah compare dengan Nanolith yang ada dekat belakang saya. Untuk hexagon ni, kalau anda cari brand yang tak apa-apa, anda boleh dapat below than RM200 Malaysia untuk 10 panel. Tapi kalau anda beli brand macam Tuya yang anda boleh control menggunakan smart app tu, harga dia sedikit mahal. Kalau non-light tak payah cerita, memang mahal gila. Atas meja dia ni agak clean dan semua barang kotak-kotak dia simpan dekat bahagian tepi. Macam biasa saya bagi tahu kepada anda, kotak-kotak barang komputer ni jangan buang, sebab yang pertama, kadang-kadang bila kita nak hantar warranty tu, ada kedai yang demandkan kotak tu. Yang kedua, kalau nak jual senang. Then dia punya ni adalah apa, dia punya headset stand ni, kalau anda tengok headset stand dia headset stand dia ni dari Fantech. Dia punya keyboard ni saya masih blur apa keyboard yang dia guna, tapi kalau tengok kepada armrest macam Razer punya. Then dekat dalam ni dia letak something atas grafik card dia. Grafik card dia pun boleh kata ini yang sama ada 3070, 3080 yang tebal punya. The MSI ini bukanlah gaming X-Trio kalau tak silap saya. Dan sebenarnya kita tak recommend lah anda letak apa-apa atas grafik card, sebab grafik card kita ni dia kan bersambung dengan motherboard secara begini So dekat belakang ni pun bersambung lah. Jadi sebenarnya dekat bahagian hadapan ni tak ada benda yang pegang dia. Bila kita ada letak something di atas grafik card tu, tak kisahlah di belakang ataupun di bahagian hadapan, dia akan menyebabkan grafik card tu makin condong, sebab ada beban yang menjadikan dia tak balance. Asalnya dia dah tak balance dah, tapi bila kita letak something atas dia, dia jadi makin tak balance. Worst case, PCIe slot yang kita masukkan dia tu, dia akan rosak disebabkan grafik card tu tolak ke atas. So saya tak recommend anda buat sebegini. Dan AIO cooler ini adalah AIO cooler yang banyak kita jumpa dalam pasaran. Kalau contoh TechWare, kita boleh dapat TechWare Mirage. Gambar seterusnya, okey, ini gambar seterusnya sama. Dia pakai vertical monitor, dual setup monitor, and dia pakai Deepcool bukan TechWare Mirage punya. Tapi design sebegini memang senang dapat. Lepas tu ini, wah, dia punya keyboard actually quite nice keyboard, sebab dah ada knob sebenarnya. Cuma saya tak pasti apakah keyboard yang dia guna. Memang Razer lah. Dekat sini kita nampak ada logo Razer. Mouse pun dia pakai Razer. Ini adalah Abyss's yang terbaru. Lepas tu ini setup keseluruhan dia. Waalaikumsalam, Arif dari Sabah, dari Brunei. Wah, dari Brunei rupanya ada subscriber dari Brunei. Dia kata, maklumlah saya agak baru dan noob dalam dunia PC. Sekali comment suggestion. Okay, processor dia pakai bla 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 bla. Graphic card memang dia tak pakai, graphic card dia memang tak pakai Trio. Cuma dia pakai Ventus 3X. Ventus 3X ni kita boleh kata dia antara mid level punya graphic card dari MSI lah. MSI dia ada 3 level. So basically ada 4. Biasanya ada 4. Yang pertama dia ada yang entah apa-apa. Lepas tu dia pergi kepada Ventus. Lepas tu dia pergi kepada Ventus, dia ada sama level lah dengan Twin Frost. Dan dia ada Gaming X Trio lah. Lepas tu yang lain, PSU, high current gamer, bla bla bla, monitor Asus 20. So keyboard dia pakai Huntsman Elite. Saya tak pernah try, that's why saya tak kenal. Tapi saya tahulah wujudnya keyboard sebegini. Razer DeadAider V2 Pro, bukan V3 V2 Pro. Mousepad Razer Gigantus. So ini antara barang-barang Razer lah sebenarnya. Maybe dia boleh tukar speaker dia. Dia pakai Razer Nomno. Headset ada 2, Razer Black Shark V2 dan juga Pro wireless. Saya tak pernah try yang ni. Lepas tu headset stand dia pakai MSI HS03. Headset kedua dia pakai Logitech G3331. Headset stand extra dia punya headset stand bukanlah Fantech bukan Fantech. Nampak macam Fantech sebiji macam Fantech. Tapi betul lah, Fantech tak ada warna merah Fantech ada warna pink, putih, hitam, RGB hitam. Alright, ini adalah setup yang pertama. Kita pergi kepada setup yang kedua. Setup yang kedua ni dari Khairo, QHAIRO. Okey.
So gambar yang dia hantar kepada saya ni, dari kita kata apa, saya tengok ikon pun macam dah wow lah. Dia main dengan color grading semua, memang cantik gila. Anda pun boleh tengok warna dia tu, memang saya tak dapat lah nak fight kan. So ini macam fully MSI punya gaming setup. Even dia punya earbuds pun dia pakai MSI. Model apa saya tak tahu. Ini first time saya tahu yang MSI pun ada TWS. Lepas tu dia punya keyboard pun saya tak kenal. Mouse mungkin clutch lah kot. Alright, seterusnya nampaklah MSI monitor, MSI headset. Ini betul-betul penggemar MSI ini kipas kan, kipas. Lepas tu MSI punya mousepad. Lagi dekat atas pun ada wall panel hexagon pun juga. Saya tak pastilah ini model apa, sebab dia banyak. Sebenarnya dia banyak lah. Kalau anda check dekat Shopee ada banyak sebenarnya. Lepas tu cantik lah setup dia kan. Ini dia punya laptop pula. Kalau tadi ialah dia punya monitor semua ni, dan sekarang dia punya laptop punya setup. Ada dua setup lah kalau ikut kan. Gaming chair dia pakai MSI juga. Dan dia punya, wow, ini melampau bosku. Ini melampau. Setup dia gila-gila cantik punya lah. Memang kena lah dengan tema MSI yang dia guna. Anda boleh tengok sendiri. Ini tauke besar ni. Memang menjual bagai ni. Ini dah boleh lawan dengan apa dah, siapa dah yang famous tu, saya tak ingat dah. Ni dia punya naga laki. Ada dua laki dekat atas monitor dan ada satu laki yang besar. Yang ni memang rare lah siapa ada. Yang kecil ni tak ada masalah. Yang belakang ni memang rare gila. Lepas tu ini dia punya lagi 2 biji mousepad MSI dia. Satu yang extra large, satu yang large. Dan dia punya gaming. Wah, ini betul-betul power lah. Ini MSI punya backbone tak silap saya. Saya pun lupa lah. Ataupun memang dia punya casing. Serius, saya tak tahu produk dari MSI ni. Saya tak tahu pun wujudnya MSI seakan-akan Mountain Everest ni. Dia beli dekat mana pun saya tak tahulah. Ini memang rare habis lah. Seriously, memang rare. Ataupun ni Mountain lah sebenarnya kan. Ni Mountain dan dia tukar jadi MSI punya style. Mungkin lah. Nanti kita tengok dia punya spek secara penuh. Tapi cantik gila lah dia buat Dia buat merah hitam. Tema merah hitam tu memang terbaik lah. Ini kabel management dekat bawah meja dia. Nice juga. Dia pandai susun. Even dia cari extension yang kepala warna hitam juga. Selamat dia tak branding kan jadi MSI juga. So kabel management dia memang mantap lah. Seriously, brother ni next level punya setup lah. Next level punya setup. So ini dalaman dia pakai Cooler Master. Lepas tu wow, ini Gaming Edge Trio. Antara grafik card yang saya suka lah. So ini MSI punya kipas. Alright, jom kita letak dulu satu. Ada satu gambar dia tadi yang cantik untuk kita letak. Oh, this one gila nice lah. Ini saya rasa kalau hantar dekat React PC US ke, memang akan diterima masuk lah. Alright, Waalaikumsalam. Khairul El Amri, bukan nama sebenar, dari Bentong Pahang, Malaysia. Bekerja sebagai IT tech dan juga bertukang jika ada kelapangan. Di sini saya kongsikan setup gaming plus workspace 2022. Mula setup workspace last PKP, WHH. Lepas tu bergaming layan streaming video Ryzen 7 5700X. Quite baru sebenarnya. Memang baru. Lepas tu CPU cooler dia pakai Thermalright. Ganti stock fan Thermalright dengan fan Fantech. Lepas tu GPU MSI 3070 Trio. Apa yang menarik dekat sini? Okey, casing dia pakai Fantech Evolve Shift. Saya tahu kewujudan casing ni tapi saya tak pernah review, so memang tak ingat langsung. Lepas tu laptop dia pakai MSI model GL. GL series ni mahal dah guys. GL series ni dah mahal dah. Tengok spek lah, memang tinggi. Rasanya paling-paling cikai pun harga dia dekat RM8,000 Malaysia. Lepas tu pakai Windows 10 Pro lagi. Lepas tu mouse ada 2 biji. Satu wireless GM41. Saya memang tak tahu. Clutch saya tahu kewujudan dia. Lepas tu mousepad Agility GD70 saya tahu, tapi macam dekat Mona Lisa pun tak ada jual. Yap, keyboard macam saya bagi tahu kepada anda, dia pakai Everest punya keyboard dan dia tukar dekat atas tu, logo atas tu. Keyboard 2 MSI Vigo. Banyak lah dia punya. Memang semua MSI lah. MSI Optik AG32CQ ni antara monitor yang saya recommend anda beli. Speaker Sony soundbar. Ini memang kita kata next level punya gaming setup lah. Next level punya gaming setup. Wire shielding berkait dengan kerja. Roller blind untuk privacy. Cover ini memang next level lah. Gaji puluh-puluh ribu sebulan ni.
Alright, jom kita tengok kepada gaming setup yang ketiga. Gaming setup yang ketiga ni dari Nash dia hantar gambar kepada saya. Ni sama juga, dia main dengan color grading, dia ada letak dia punya color profile tu dekat situ. So, kita boleh nampak dia main dengan warna warna gelap dan tambah dengan warna merah. Memang cantik, gambar dia memang cantik. Alright, seterusnya, ini adalah casing Cooler Master yang baru. Tapi surprise saya masa casing ni dikeluarkan, saya tertanya-tanya jugalah siapa yang akan beli, sebab dia tak praktikal sangat. Saya tak kata dia tak cantik lah, dia cantik kalau kita nak show off kita punya hardware dalaman, but macam dia tak praktikal kita nak letak. Tapi sekarang kita jumpa seorang yang Nash guna dia punya casing ni. Biasa kita jumpa casing ni kalau dekat kedai-kedai, memang biasa jumpalah, sebab ini cara paling senang untuk demo hardware yang ada dekat dalam tu. So, sekarang kita tengok dalaman dia pakai ID cooling punya liquid cooler. Dekat sini dia sambung satu radiator, dan dekat sini ada 3 kipas dari ID cooling juga, for sure. Lepas tu ada MSI Zotac. Kalau anda tengok dekat sini kan, balik pada topik pertama kita tadi, anda boleh nampak lah dia punya graphic card tu dah seged dah. Dia dah jatuh dah. The best ialah dia beli graphic card holder. So, graphic card holder yang paling bagus sebenarnya, bukan paling bagus lah, yang paling cantik anda boleh beli Jonsbo. Tapi sebab anda pakai Cooler Master punya casing kan, why not anda beli Cooler Master punya GPU holder. Dan dekat sini ada LCD kecil untuk pantau dia punya spesifikasi PC tu, dia punya status semasa spesifikasi PC. So, dual setup monitor juga. Kebelakangan ni memang kita jumpa banyak orang buat dual setup monitor. Itu lebih produktif sebenarnya. Dan ni cantik, dia pakai Cyberpunk punya layout. Lepas tu ini antara orang yang rare juga, sebab dia pakai RAM dari Zadak RAM dari Zadak memang rare gila lah. Tapi seriously, gambar dia cantik. Alright, Waalaikumsalam Nash dari Penang berjinak-jinak pakai desktop. So, first picture adalah setup sebelum berhijrah ke desktop. Maaf gambar lama So, first gambar yang pertama. Alright, so dia pakai laptop Dia pakai laptop. Lepas tu, dia punya spek PC agak baru juga, sebab i7 12 Gen, cuma F series. Lepas tu cooler dia pakai Tecware Mirage dia pakai Tecware Mirage, bukan ID cooling Kalau ikut kalau tengok dekat sini adalah ID cooling. So tak pastilah. Cooler dia cakap dia pakai Tecware Mirage, dan monitor main Aorus. Lepas tu ni tak detail lah spesifikasi. Dia pakai Cooler Master Frame 700 open air. Kelebihan bila kita pakai Master Frame ni ialah dari segi aliran udara lah, sebab dia open ni kan. Cuma kekurangan dia dari segi tangkap debu tu. So itu 3 gaming setup dari kawan-kawan kita. Obviously yang number 2 tu, yang bukan nama sebenar, itu yang paling mantap lah. Yang kedua Nash ni, dan yang ketiga yang pertama tadi dari Brunei. But basically ketiga-tiga ni mampu bagi kepada kita satu inspirasi untuk kita buat kita punya gaming setup sendiri. Itu saja dari saya. Kalau anda berminat untuk hantar gaming setup anda, gambar gaming setup anda boleh follow instruction yang saya tulis dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berabah. Jumpa lagi.